Suasana pilu menyelubungi perkarangan bilik mayat Hospital Kuala Krai selepas sebahagian ahli keluarga dan waris 6 pelajar Tahfiz Al-Hashimi yang maut selepas van yang dinaiki mereka merempuh rumah di Kampung Telekong Kuala Krai hari ini berkumpul bagi pengurusan jenazah. Antara mangsa yang maut ialah Muhammad Hafiz Aimullah Mustafa, 18 tahun, Muhammad Rahman Rozali, 17 tahun, Nik Shah Jehan Nik Azmi, 16 tahun, Nik Ahmad Daniel Nik Ahmad Ritaudin, 14 tahun, Ahmad Farhan Zulkifli, 14 tahun dan seorang pelajar warga Thailand, Sarifuddin Muhammad. Turut berada bersama keluarga mangsa pengerusi PIBG Pusat Tahfiz berkenaan Ismail Ishak. Dalam kejadian 9.45 pagi tadi, 5 pelajar Tahfiz Al-Hashimi Kampung Tualang Kuala Krai meninggal dunia di lokasi kemalangan. Seorang lagi mangsa yang sebelum ini cedera parah akibat tersepit dalam van yang terbalik disahkan meninggal dunia kira-kira setengah jam selepas dirawat di Hospital Kuala Krai.